Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua penonton channel cikgu Ayanti Ok hari ini cikgu ingin masuk kepada bab 5 Penyata Keuangan di dalam kursus UFM 1112 Pengurusan Keuangan Jadi ini adalah merupakan uh, modul college vocational Tapi kalau ada pelajar daripada uh, sekolah jenis lain yang ingin mempelajari bab ini Anda juga boleh tonton video ini sampai habis Ha, jadi cikgu akan buat penerangan di dalam bab penyata keuangan ini. Diharap agar anda semua dapat memahami serta dapat input-input input yang berguna di dalam penerangan cikgu nanti. Okey, sebelum tu kita akan pergi kepada 5.1 iaitu kita pergi kepada maksud dan tujuan penyata keuangan. Okey, a uh, penyata kewangan ni definisi dia adalah satu bentuk laporan yang menunjukkan kedudukan kewangan sesebuah perniagaan bagi sesuatu tempoh yang tertentu. Okey, kalau dalam perniagaan dia akan uh, buat sentiasa buat penyata kewangan ini untuk menunjukkan prestasi perniagaan dia di dalam satu tempoh perakaunan itulah dia cakap dalam sesuatu tempoh tertentu means tempoh perakaunan di mana tempoh perakaunan bergantung kepada perniagaan itu sama ada perniagaan itu aa, dia gunakan tempoh setahun aa, enam bulan ataupun tiga bulan aa, dia bergantung kepada aa, kapasiti perniagaan itulah sama ada besar ke kecil dan dia punya pelaporan tu dia decide untuk buat dalam tempoh berapa lama Lepas tu uh, laporan keuangan ini uh, Mengandungi maklumat ke, Keuntungan dan kerugian perniagaan Serta kedudukan nilai aset Liability dan equity Sesebuah perniagaan Jadi kat sini kita tengok kita akan dapat Haa uh, tengok dan tentukanlah sama ada untung atau rugi apabila dia buat perniagaan tu serta dia akan tengok kedudukan aset iaitu harta-harta yang perniagaan ada. Liabiliti ni adalah merupakan obligasi ataupun aa, tanggungan ataupun aa, bebanan aa, hutang lah bebanan hutang perniagaan tu dan equity ni adalah merupakan modal. Okey, seterusnya kita akan pergi lihat kepada uh, tujuan penyediaan penyata keuangan. So tujuan dia pertama sekali adalah kepada pemilik perniagaan itu sendiri, iaitu pemilik perniagaan akan uh, lihat penyata keuangan tu untuk mengetahui prestasi perniagaan. So uh, prestasi perniagaan ni kadang-kadang ada naik turun Jadi uh, apabila pemilik perniagaan ni dia suruh staff dia sediakan penyata keuangan dari situ uh, Dia akan dapat lihat secara keseluruhan adakah perniagaan uh, sentiasa ditambah baik Ataupun ada uh, menjunam jatuh Kat situ dia akan uh, tahulah prestasi perniagaan dia dan dia akan aa, adakan pengawalan ataupun perancangan susulan selepas itu untuk aa, membaikilah kalau ada kekurangan ataupun aa, perniagaan dia jatuh sikit daripada tahun sebelum ke kan jadi dia akan analisis kat situ dan dia akan buat pengawalan dan perancangan so seterusnya pihak pengurusan itu dia akan menganalisis mengawal dan merancang aktiviti perniagaan di mana pihak pengurusan ni adalah orang yang dilantik oleh pemilik perniagaan Iaitu pekerja ataupun staff, uh, staff dia lah Dalam uh, menyediakan penyata keuangan ni Dan dia orang juga akan analisis, kawal dan merancang aktiviti perniagaan Sama ada nanti kalau uh, dia buat analisis tu Andai kata ada perbelanjaan tu dia terlebih Orang kata apa? lebih belanja ke aa, ataupun dia macam ada kekurangan pengurusan daripada tahun sebelum tu. Jadi kat situ dia akan buat pengawalan dan dia akan merancang aktiviti perniagaannya seterusnya untuk menambah baik lagi lah. Lepas tu pihak luar. Pihak luar ni dia tulis kat sini menilai kemampuan pelajar. Ini aa, mungkin orang kata aa, salah satu contohnya lah aa, di mana kalau macam kadang-kadang pihak luar ni Mungkin ada pelajar praktikal yang datang ke uh, firma perakaunan untuk buat kan. Jadi kat situ dia akan nilailah uh, prestasi kemampuan pelajar perakaunan ni boleh buat, mampu buat ke tak mampu buat penyata keuangan. Itu satu. Tapi lagi satu yang lebih penting daripada uh, menilai kemampuan pelajar ni, lagi satu pihak luar dia kalau nak tengok penyata keuangan sesebuah perniagaan tu, Uh, adalah untuk uh, dia nilai sama ada perniagaan tu sesuai ke tak sesuai untuk dia buat pelaburan Ataupun dia nak usaha sama dengan perniagaan tu Jadi dia akan tengok penyata keuangan sebuah perniagaan tu uh, So sesuai ke tak sesuai untuk buat pelaburan ataupun dia nak usaha sama dengan perniagaan tu tu untuk pihak luar lah okay, Yang terakhir sekali adalah pihak kerajaan Di mana pihak kerajaan akan mentafsir cukai cukai pendapatan dan prestasi keuangan perniagaan. Di mana kat sini kalau macam pihak kerajaan ni biasanya cukai lah. dia akan nilai aa, kita punya penyata keuangan tu iaitu perniagaan tu punya penyata keuangan. Dia akan tengok aa, berapakah aa, cukai pendapatan yang harus dibayar kepada pihak kerajaan. Aa, biasalah ini memang tanggungjawab lah kalau macam um, orang kata apa cukai perseorangan ataupun individu pun Uh, kalau macam gaji dia melebihi Daripada uh, uh, Aras limit yang ditentukan oleh LHDN Iaitu lembaga hasil dalam negeri So dia akan Tentukan uh, tentukanlah kat situ uh, Sama ada orang kata apa uh, Sesuai ke tak sesuai untuk ni Untuk apa uh, Untuk dia bayar cukai Banyak mana berapa peratus begitu uh, So pihak kerajaan pun uh, Akan tengok dekat uh, perniagaan Sama juga dan kalau dia untuk dia tengok prestasi keuangan perniagaan ni sama ada dia akan lihatlah perniagaan ni nanti dia kalau macam jatuh junam dia akan diistiharkan muflis ataupun bankrupt ke ataupun uh, perniagaan ni kelangsungan dia macam mana ataupun macam kerajaan nak usaha sama dengan perniagaan lah. Ha, macam itulah so dia ada beberapa uh, beberapa tujuan pihak kerajaan boleh melihat, uh, melihat ataupun menilai penyata keuangan sesebuah perniagaan tu Okey, seterusnya kita tengok uh, maksud penyata pendapatan Okey, tadi kita tengok penyata keuangan Sekarang ni kita nak tengok penyata pendapatan Di mana penyata pendapatan adalah merupakan item di bawah penyata keuangan So, penyata keuangan ni dia macam main, orang kata apa, mm, tajuk kepala besar dia lah uh, Lepas tu dia ada anak-anak bawah dia So, salah satu anak dia adalah penyata pendapatan So penyata pendapatan ni adalah merupakan satu penyata keuangan Teras syarikat yang menunjukkan ringkasan pendapatan Perbelanjaan dan keuntungan Ataupun kerugian syarikat dalam jangka masa tertentu Jadi untuk kita lihat daripada definisi ni Kita dapat tahu Penyata pendapatan ni uh, dia akan tunjukkan pendapatan kita secara ringkas lah Di mana kat situ nanti uh, kita ada uh, jualan Kita akan kira dekat dalam nanti anda akan tengok format penyata pendapatan di mana kat situ ada jualan ada belian, lepas tu ada belanja iaitu perbelanjaan dan hasil kat situ dia akan kira dan dia akan cari untung ataupun rugi dalam tempoh perakaunan tu lah ha, jadi kat situ dia akan nilai dan penyata pendapatan ni akan menunjukkan kemampuan syarikat untuk menjana penjualan mengurus perbelanjaan dan menjana keuntungan dalam jangka masa tertentu. Jadi kat sini penyata pendapatan ni a orang kata apa sebagai satu a dia tunjukkan kemampuan syarikat itulah dalam macam mana dia nak menguruskan perbelanjaan dia, macam mana cara dia untuk meningkatkan jualan dia dan menjana keuntungan dia tu. Ah orang kata apa a macam mana cara dia urus lah Urus perniagaan dia tu aa, Sama ada pendapatan yang ditunjukkan Baik ataupun sebaliknya Jadi keuntungan ataupun aa, Kerugian yang ditentukan ni Dengan mengambil semua pendapatan Dan mengurangkan semua perbelanjaan Dari kedua-dua aktiviti operasi Dan bukan operasi Di mana aktiviti operasi ni adalah Terlibat secara langsung dekat dalam Perniagaan tu, macam contoh aa, Dia ada belanja mm, Gaji dia diskaun diberi so kat situ daripada perniagaan tu sendiri tapi kalau bukan operasi ni mungkin a uh, dividen dibayar macam dividen uh, dia kena bayar dividen ke dia kena faedah uh, dia kena bayar ke kan a uh, tu bukan under operasi dia ha so kat situ kita akan tengok sama sama lah perbelanjaan tu a uh, kata apa uh, dia tak kira daripada sumber operasi ke bukan operasi yang penting perbelanjaan itu menjana Uh, kata yang dijanakan dekat dalam perniagaan lah. Okey, seterusnya kita tengok tujuan penyata pendapatan ini disediakan. Okey, penyata pendapatan ni atau lebih dikenali sebagai akaun perdagangan untung dan rugi. Um, di mana kalau akaun perdagangan dan untung rugi ni dia sediakan macam dalam bentuk akaun ataupun bentuk T. Tetapi untuk penyata pendapatan, dia sediakan dalam bentuk penyata. Tetapi orang kata kalau macam kita dah sediakan penyata pendapatan Kita tak perlu lagi buat akaun perdagangan dan untung rugi Di mana mengasingkan kedua-dua item tu lah ha, Jadi penyata pendapatan ni rangkumkan semua sekali dan lebih mudah untuk kita buat lah So tujuan dia adalah untuk mengetahui perniagaan untuk memperolehi untung ataupun rugi kasar Di mana kat sini nanti apabila anda lihat uh, kita punya format dalam penyata pendapatan di situ anda akan lihat bagaimana kita nak kira untung ataupun rugi kasar. Di mana di situ kita akan kira jualan bersih dan kita akan cari kos jualan di mana kos jualan ni adalah Belanja-belanja uh, dalam pembelian yang kita dah buat lah uh, Nanti kita akan tengok dekat dalam format tu sama-sama So kat situ kita akan cari untung kasar dulu Lepas tu yang kedua kita akan uh, Mengetahui aktiviti perniagaan yang dilaksanakan sama ada, uh, sama ada jualan barang Ataupun perkhidmatan Mendapat untung ataupun rugi Okey, ni tanpa mengambil kira hasil dan belanja. So, kalau macam tak ada hasil dan belanja, uh, macam tadi lah cikgu kata hanya diambil kira jualan ataupun belian lah untuk kita kira untung rugi perniagaan. Dia lebih kurang macam ayat atas tu saja. Yang ketiga, untuk mengetahui perniagaan memperolehi untung atau rugi setelah diambil kira hasil dan belanja. Okey, ni di mana lepas kita dah dapat untung kasar tadi, Apabila kita dapat untung kasar, kita akan tambah dengan hasil-hasil yang kita ada dan kita tolak dengan belanja. Lepas tu kita akan dapat untung ataupun rugi bersih. Ha, nanti kita akan tengok sama-sama format dia. Okey, seterusnya kita uh, nak jelaskan maksud kunci kira-kira. Okey, untuk pengetahuan anda semua juga, penyata pendapatan dan kunci kira-kira ni adalah item di bawah penyata keuangan juga. So dekat sini kunci kira-kira ni orang kata salah satu anak ada juga. Okey, so kita tengok maksud dia. Kunci kira-kira ataupun lebih dikenali sebagai lembaran imbangan yang memberi gambaran ringkas tentang kedudukan keuangan sesebuah firma. So data yang ditunjukkan dalam kunci kira-kira merupakan ringkasan harta yang dimiliki dan hutang yang ditanggung oleh organisasi. So kat sini uh, kita akan lihat kedudukan keuangan yang uh, ada dekat sebuah firma tu ikut tempoh perakaunan dia lah. Jadi kat sini kita akan tengok hasil uh, hasil lah kita akan tengok aset kita iaitu harta kita kita akan tengok kedudukan liability ataupun hutang-hutang uh, yang kita ada dan kita akan tengok kedudukan equity pemilik kita iaitu modal. So kat sini kunci kira-kira ni akan menyenaraikan semua milik syarikat iaitu aset syarikat, semua obligasi tanggungan iaitu uh, liability dan semua pelaburan pemilik iaitu equity pemilik. So, kunci kira-kira ini disediakan sekurang-kurangnya sekali setahun. Jadi, kat sini anda kena tahulah dia uh, orang kata apa kunci kira-kira ni uh, kita akan ambil kira aset, liability dan equity pemilik. Berbeza dengan penyata pendapatan tadi, kita tengok jualan, belian, hasil dan belanja. Okey, tujuan menyediakan kunci kira-kira ni pula adalah Uh, untuk mengetahui kedudukan keuangan perniagaan. Di mana kat sini kita akan lihatlah uh, kedudukan keuangan kita, asset liability apa semua. Kita tengok kedudukan kita tu macam mana uh, dekat tahun tu berbanding tahun sebelum ni. Supaya kita dapat buat perbandingan lah kat situ. Okey, so kunci kira-kira menunjukkan apa yang dimiliki oleh aset apa yang dimiliki aset itu uh, aset ni harta kita lah lepas tu entiti pemilik itu modal serta berapa banyak hutang iaitu liability serta jumlah yang dilaburkan dalam perniagaan equity pemilik so kat sini uh, adalah item yang terdapat dekat dalam kunci kira-kira so maklumat ini lebih kepada uh, kata apa lebih berharga apabila kunci kira-kira untuk beberapa jangka masa berturut-turut dikumpulkan supaya trend dalam item baris yang berbeza dapat dilihat. Okey, nanti kita akan lihat sama-sama Uh, selepas kita tengok uh, maksud dan tujuan ni, kita akan lihat sama-sama apakah item-item yang terdapat di dalam penyata pendapatan dan kunci kira-kira serta format dia. Lepas tu kita boleh uh, belajar macam mana cara untuk kita menyediakan penyata keuangan dan kunci kira-kira.